Perikatan Nasional akan bekerja keras untuk raih sokongan. Berhenti sekolah kerana terpaksa membantu keluarga. Gerakan pertahankan kerusi yang dipertanding sebelum ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perikatan Nasional akan bekerja keras untuk raih sokongan. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai berkata Perikatan Nasional akan bekerja keras untuk meraih sokongan daripada pengundi bukan Islam. Menurut beliau, mudah untuk mendapat sokongan orang Melayu yang kekal bersama-sama PN, namun cabaran besar adalah untuk mendapatkan sokongan orang bukan Islam. Gerakan akan mempertahankan hak semua kaum. Timbalan Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia Otto Kiong menegaskan bahawa gerakan akan mempertahankan hak dan kepentingan semua kaum. Gerakan akan fokus Pulau Pinang pada PRN akan datang. Naib Presiden Parti Gerakan Rakyat Malaysia Ku Xiaoli berkata gerakan akan memberi tumpuan sepenuhnya di Pulau Pinang pada pilihan raya negeri akan datang. Gerakan akan tetap berkhidmat untuk rakyat Johor. Pengurusi Perhubungan Parti Gerakan Negeri Johor, YB Senator Datuk Teo Kok Chee berkata gerakan Johor akan mainkan peranan yang baik sebagai pembangkang dan akan tetap berkhidmat untuk rakyat. Berhenti sekolah kerana terpaksa membantu keluarga. Jurucakap Pemuda Parti Gerakan Pulau Pinang, Ivan Kong mengingatkan kepada Menteri Pendidikan bahawa terdapat banyak pelajar berhenti sekolah kerana terpaksa membantu keluarga mereka. Beliau turut menegaskan kerajaan perlu mengadakan satu program khas untuk memberi sokongan moral kepada bekas pelajar-pelajar tersebut sekaligus menyuruh mereka kembali ke sekolah. Gerakan pertahankan kerusi yang dipertanding sebelum ini. Pengurusi Parti Gerakan Pulau Pinang Otto Kiong berkata gerakan akan berusaha untuk mempertahankan kerusi yang telah ditandingi pada pilihan raya umum yang ke-15 sebelum ini. Selebihnya, ia bergantung pada cara pengagihan. Betulkan kesilapan dalam draft rancangan tempatan Pulau Pinang. Jurucakap Wanita Gerakan Pulau Pinang, Heng Se Ling menggesa kerajaan Pulau Pinang untuk membetulkan kesilapan yang terdapat dalam draft rancangan tempatan Pulau Pinang secara terbuka bagi memastikan penduduk Pulau Pinang dapat mengetahui kesilapan tersebut telah diperbetulkan. Mengapa Chow Kon Yew berdiam diri? Pengerusi Parti Gerakan Negeri Pulau Pinang, Otto Kiong menggesa Menteri Besar Pulau Pinang Chow Kon Yew supaya tidak mendiamkan diri mengenai isu mengharapkan penjualan arak di pusat beli belah. Selain itu, jurucakap pemuda Gerakan Pulau Pinang Tan Jen Jun kecewa dengan kenyataan Menteri Besar Kedah mengenai penjualan arak tidak boleh dijual secara terbuka dan perlukah kita menjual arak secara rahsia. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Falik bin Abdul Razak, Gerakan News. Terima kasih.